Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Najib tak minta pengampunan kerana bersalah, tetapi kerana perbicaraan tak adil, kata Syafiq. Kuala Lumpur, Datuk Seri Najib Tun Razak yang sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun tidak pernah memohon petisyen pengampunan diraja daripada Yang di-Pertuan Agong kerana bersalah atas pertuduhan terhadapnya. Sebaliknya, peguam yang mengetuai perbicaraan penyelewengan dana SRC International, Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah berkata, bekas Perdana Menteri itu hanya memohon pengampunan kerana beliau tidak pernah mendapat penghakiman yang adil. Katanya, berbeza dengan kes pengampunan lain, Najib tidak mengakui bersalah terhadap pertuduhan ke atasnya dan dalam 3 dokumen pengampunan menyatakan beliau tidak diberikan peluang untuk membela diri di Mahkamah Persekutuan.